Cahaya menari ibarat bercereka, memujuk segala jiwa yang gundah. Majlis bermula, tirai dibuka dengan alunan madah dan indah. Tuai padi antara masa, esok jangan layu-layuan. Hintai kami antara nambang, esok jangan rindu-rinduan. Anak Cina pasang luka, luka dipasang di Pijat mati di sarang kerengga, anak murai saja berlari. Hajat hati sekalian keluarga untuk meraih Raja Sehari. Sebagai rambut bersimbol Bunga mawar rangkainya berduri, dipetik si teruna terluka di jari. Anggunnya Farah persis bidadari, Amin di sisi tampan berdiri. daun selasih dimakan hutan. bercerai kasih dalam iada 1000 tahun kembali juga. Burung merpati terbang 1000 hingga seekor di tengah laman, hendak mati di hujung kuku, hendak berkubur di tapak tangan. Kalau tuan mudik ke hulu, carikan saya bunga kamboja. Kalau tuan mati dahulu, Finally, you found the one, your happiness. nantikan saya. And jaga Amin elok-elok. Jangan garang-garang dengan Amin. Ayah mengharap agar Farah dapat meneruskan kehidupan sebagai seorang isteri yang baik kepada Muhammad Amin. Muhammad Amin, terimalah Farah seadanya. Semoga dapat berkekalan sehingga ke akhir hayat. Seriously, bila kita sedih atau stres, yang paling cepat tahu macam mana nak smile balik Farahi. Kalau dia ketawa, kita pun ikut ketawa. Ketawa je sangatlah addicted. So, akhir kata, selamat bercinta hingga ke syurga. Amin. Anak Cina pasang luka, luka dipasang di Tanjung Jati. Di dalam hati tidak ku lupa, sebagai rambut. Yang mula jatuh cinta, Amin basic siapa yang paling sayang pasangan ni? Dua-dua jawab sayang each other. Dan buat isteri tercintaku, terima kasih kerana sudah menjadi pelengkap hidup saya. InsyaAllah sayang, saya akan jaga awak sebaik mungkin sampai ke syurga. Tiada 1000 tahun kembali juga. Burung merpati terbang 1000 hingga seekor di tengah laman, hendak mati di hujung kuku, hendak berkubur
Allah selamatkan aku semua. Allah selamatkan kamu. Di pintu syurga. Hentikan saya di pintu